Tuan Yang Dipertua, terima kasih yang berhormat yang bertanya. Saya juga ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan Selamat Hari Wanita kepada semua wanita. Tuan Yang Dipertua, laporan penilaian kesan ke atas alam sekitar atau biasa dipanggil dengan izin Environmental Impact Assessment, EIA, bagi projek tambakan laut Penang South Island, PSI, masih dalam proses penilaian oleh Jabatan Alam Sekitar. Keputusan dasar dan keputusan bagi pelaksanaan projek PSI adalah di bawah bidang kuasa pihak yang bertanggungjawab iaitu pihak berkuasa negeri dan juga pihak berkuasa tempatan. Dalam menilai kajian laporan EIA, JAS melibatkan agensi-agensi dan non-governmental organisation NGO dengan izin untuk mendapatkan ulasan berkaitan polisi, perundangan ataupun prosedur yang berkaitan bidang kuasa masing-masing di dalam mesyuarat Jabatan kuasa teknikal EIA ataupun EIA TRC. Antara agensi yang terlibat dalam mesyuarat ini adalah Jabatan Perikanan, JPS, Jabatan Pengairan dan Saliran, Plan Malaysia, Jabatan Perancangan Bandar dan Desa, Pusat Hidrografi Nasional, Jabatan Laut, JMG, Jabatan Mineral dan Geosains, Jabatan Kerja Raya, JKR, Kementerian Kesihatan Malaysia, NGO seperti Sahabat Alam Malaysia, serta pakar yang dilantik dalam bidang ekologi, marine, marine hydraulic modelling dan juga uh, NGO ngo dalam sektor sosioekonomi. Isu-isu berbangkit atau penemuan yang dikenalpasti sama ada impak positif ataupun negatif, Semasa menilai laporan EIA akan dikemukakan kepada penggerak projek serta kepada bahagian perancang ekonomi negeri Pulau Pinang sebagai pihak berkuasa melulus untuk mempertimbangkan kelulusan projek dan tindakan yang perlu diambil bagi pelaksanaan projek PSI ini. Pihak pemaju juga perlu menyediakan environment management plan ...dan mengambil tindakan terhadap syur-syur yang dinyatakan dalam laporan EIA sekiranya projek ini diluluskan bagi memastikan kesan dan akibat sesebuah projek dapat diatasi. Untuk makluman uh, yang berhormat, projek ini sebenarnya telah melalui satu proses yang agak komprehensif uh, dari segi uh, laporan EIA kerana ia kalau kita soroti kembali mula diluluskan pada 25 Jun 2019 kemudian selepas berlaku rayuan dan EIA telah uh, dibatalkan maka kita telah lihat uh, beberapa lagi proses iaitu EIA dikemukakan pertama uh, selepas penolakan tersebut EIA baru dikemukakan pada 29 hari, hari bulan 4 pada tahun 2022 dan apabila Pihak Jabatan Alam Sekitar tidak bersetuju dengan beberapa perkara dalam AIA tersebut berlaku tiga revision iaitu yang dihantar pada 30 hari bulan 8 2022, kedua pada 25, 23 hari bulan 10 2022 dan yang terbaru 18 hari bulan Januari 2023. Jadi apa yang saya boleh katakan di sini Setakat ini ya, masih belum diluluskan Ia telah melalui satu proses Libat urus yang sangat komprehensif Dan um, kedua-dua pihak Pihak Jabatan Alam Sekitar Telah melaksanakan tugas dengan sangat baik Dan pihak Kerajaan Negeri juga Telah saya merasakan uh, Memberikan uh, laporan Dan uh, membuat adjustment ya, Tiga revision In total five EIAs were submitted ya, Dengan izin Jadi kedua-dua pihak memainkan peranan mereka dan kita ikut proses yang ada untuk melihat sama ada ia lulus atau ditolak. Kepala Patas. Terima kasih kepada Menteri di atas jawapan diberikan. Cuma persoalan di sini, pada November 2019, Majlis Perancang Fizikal Negara MPFN telah menyatakan dalam perkara lima bahawa projek ini bakal meningkatkan pelepasan karbon sebanyak 3.2 juta tan setahun. Ini dilihat boleh memberi implikasi kepada alam sekitar. Justeru persoalannya, bagaimanakah penganugerahan Low Carbon City Diamond Award boleh diberikan kepada PSI ini oleh Malaysian Green Technology and Climate Change? Mohon penjelasan daripada Menteri. Bagaimana yang berhormat Kepala Batas Maklum, MGTC merupakan sebuah agensi yang mana mereka membuat penilaian tentang projek-projek yang bersifat uh, boleh mencapai objektif uh, misalnya bandar rendah karbon. Dan uh, penilaian ini ini tidak melibatkan pihak kementerian, ia dibuat di peringkat MGTC dan mereka melihat kepada proposal yang dihantar kepada uh, MGTC melibatkan Apakah rancangan yang dibuat oleh penggerak projek untuk mengatasi kesan uh, impact uh, emisi karbon yang ada di dalam projek ini dan apa yang saya juga nak ingatkan sebagaimana saya sebut tadi penolakan yang disebut tadi ialah pada 2019 sedangkan selepas itu uh, kita telah lihat lima lagi uh, sorry teguran yang dibuat tentang soal karbon itu ialah pada tahun 2019 tetapi selepas itu ada empat lagi EIA yang telah disubmit jadi setiap kali ada EIA yang uh, uh, disubmit pihak Jabatan Alam Sekitar akan memberi detail butiran mengapa ia ditolak dan selepas itu dalam banyak kes saya boleh lihat di sini penggerak projek telah menyatakan apa langkah-langkah remedy yang diambil yeah, dan itu dilaksanakan secara dinamik jadi atas sebab itu saya tidak mahu second guess dengan izin keputusan yang dibuat oleh oh, MGTC ini. saya ketika itu hanya hadir menyampaikan hadiah uh, tetapi saya yakin eh, perkara ini di dalam pertimbangan apabila MGTC mengambil keputusan tersebut Tanjong Manis Terima kasih uh, Puan Datuk yang Timbalan Ibu Putua. Uh, soalan berkaitan uh, Timbalan Menteri uh, yang berhormat Menteri saya melihat projek tambakan laut ataupun pulau buatan mungkin ada faedahnya jika kajian alam sekitar dibuat dengan dengan sempurna. Ia membuka peluang untuk tanah baru untuk tujuan pembangunan, ia menjaga hakisan pantai, sudah ada ia bertindak sebagai benteng pelindung kepada pantai. Ia memperbaiki alur pelayaran dan memudahkan para nelayan turun ke laut. Soalan saya, apakah kementerian bercadang di masa hadapan untuk membina pulau-pulau buatan ini. Sebagai contohnya di kawasan-kawasan di mana hakisan pantai begitu teruk sekali. Jadi ia boleh menjadi pelindung kepada pantai yang sedia ada dan ia juga menjadi pelindung kepada nelayan-nelayan di masa musim tengkujuh. Mereka boleh berlindung di belakang pulau-pulau buatan ini dan keluar ke laut apabila keadaan laut sudah reda. Apakah ini mungkin satu rancangan kementerian pada masa hadapan untuk menjaga garis pantai negara kita. Terima kasih. Terima kasih atas pertanyaan tersebut. Saya setuju bahawa yang penting ialah kita perlu melihat perkara ini daripada segi case by case basis. Kalau tidak dilaksanakan dengan berhati-hati, kerja-kerja penambakan memang boleh memberi kesan yang negatif kepada alam sekitar. Namun pada masa yang sama sebagaimana disebut tadi ada kes di mana ketika berhadapan dengan masalah hakisan ya isu tambakan ini boleh membantu dan saya boleh bagi contoh ketika saya melawat negeri Terengganu bersama-sama dengan exco kerajaan negeri kita melihat bagaimana apa yang saya katakan climate change in action jalan-jalan yang dulu jauh daripada pantai sekarang sudah berada di sebelah laut jadi sebab itu kita perlu melihat segala option yang ada tetapi perlu dilaksanakan dengan teliti dan tidak uh, uh, tergopoh-gopoh uh, supaya ya kita memastikan dalam keadaan kita nak menyelesaikan satu masalah ia tidak menimbulkan masalah yang lain. Terima kasih. Saya jemput tuan Bong Cheng Subang